So kalau dekat site ni memang biasalah. Benda yang akan berlaku apa? Kecederaan eh. Betul. Kecederaan dalam kerja kan? Accident. Accident. Kejap tangan kena kipai. Eh, tangan kena. Kejap apa nama cat salah. Oi. Lepas tu kejap muka kena cat, rambut kena cat. Hai kru, so minggu ni kita nak buat di kita ada site di Shah Alam. Denai Alam Feria. Okay, kalau kau dah nak tahu, belum ni banyak yang DM Legit kata, siapa designer Legit ni? Laki ke perempuan, Melayu ke Cina? Kali ni Legit nak tunjuk korang one of Legit punya designer. So, inilah Ikhlas. Okay, inilah Encik Ikhlas yang banyak contribute dalam design untuk Legit Interior. So, untuk kali ni kita buat dekat mana Ikhlas? Kat Denai Alam Feria. Step dia adalah contemporary, contemporary rustic lah. Sebab klien kita kali ni best and cool gila. Dia leave it kat kita 100%. Korang buat lah macam mana. Yang penting mesti contem and rustic. Contemporary rustic. Diorang nak tahu ni, contemporary tu apa benda? Okay, contem tu, contemporary ni, dia ikut peredaran masa tau. Betul. Peredaran masa. Dia sama juga dengan modern. Tapi dia more tu ikut masa macam sekarang apa yang in dengan 2020. So dia akan ikut tu lah peredaran masa. Untuk rustic yes, pula. Yes, the evergreen kan. Kalau rustic. Okay, rustic ni maksudnya orang ingat kalau cakap benda rustic kayu. So kayu ni, kalau kita boleh tengok daripada segi nilai, natural lah. Dia memang natural. Lepas tu dia rough, kasar. Lepas tu dia very casual. Biasa kita combinekan contem and rustic ni untuk dapatkan impact elegant. Dan juga apa lagi, sophisticated. So kita pun memang tak sabar nak tunjuk design dia ni kat korang semua. Bila contem dengan rustic ni bergabung, dia akan jadi macam rustic tu dia akan kita ambil half, modern tu kita ambil half. Untuk contem kita, kita combine kan. Tu jadi satu lah. Satu lah. So kalau dekat site ni memang biasalah. Benda yang akan berlaku apa? Kecederaan eh. Betul. Kecederaan dalam kerja kan? Accident. Accident. Kejap tangan kena kipai. Kejap apa nama cat salah. Oi. Lepas tu kejap muka kena cat, rambut kena cat, pintu senget. Apa lagi? Banyak. Wiring tak betul. Wiring tak betul. Kipas goyang. Hey, banyak. Itu memang standard dekat site. So kat sini memang Encik nak cakap, nak pesan. Kalau kau nampak benda tu kat site, benda tu memang normal. Bukan kita nak benda tu tak sengaja. Tapi apa pun, penting safety kita utamakan. Betul. Benda nak jadi kita dapat jangka, babe. So, itu je lah pesan kat kita. Kita orang pun tak sabar nak start execute site ni. And jom! The night has come. It's cold and losing my control. Your light is gone. And lonely darkness fill my soul. I wish that you could save me from my isolation. It's way too complicated. Let's stop this conversation. Stop this conversation. Okay guys, hari ni kita nak pergi ke Feria Denai Alam. Sebab kita nak check katanya dah sampai progress, dah sampai 90%. Nama ni kalau dah sampai 90% ni, kita nak buat inspection lah. Tengok apa benda yang ada defect ke, ada wire tak sambung ke, electrical yang tak betul ke, lampu senget ke. Time ni lah kita nak check final inspection. And mostly apa nama orang cakap tu, yelah sebelum kita nak handover, kita nak pergi ke lain datang tengok, mestilah nak semua benda tu dah tersedia dengan ready-nya lah. So kita dah nak sampai ni di dalam ni, nak tengok apa klien-klien decision dah buat. Kita nak tengok, kita nak check every detail. Tu yang bestnya kalau ambil ID. Kita akan make sure semua benda, pelak-pelak, cat, electrical, semua function, semua kena kemas, kabinet. Kalau mana yang tak kemas tu, kita tahu, ni tak cantik, kena buat balik. Kita buat balik, no cost. Kita tak ada cost yang kita charge.
Okay, so sekarang kita dah sampai. Kita nak tengok apa depan-depan ni buat. Kita sempat turun. Okay. Bodoh lah aku ni. Katakan progress dah 90%. Kita nak, normally kita akan buat check up ataupun kita panggil apa, final inspection. Kita nak tengok, kita nak check every detail. Damn! Itu sebabnya bagus kalau ambil ID. Kita akan make sure tak ada habuk, tengen. So, jom kita check. Ni kenapa semua ada lampu kat sini. So, this is the ini shoe cabinet ni guys. So kita nak nampak dia lagi cantik kat sini. Tu letak barang kat sini. So kita ada letak LED light. So far okay, cuma just cleaning. Kita cleaningkan lagi. So kena cleaningkan. Okay, ni living area. Living area kita dah bersihkan. Kita dah mop. Kita akan check all the lightings. Satu-satu macam tu. Kipas goyang-goyang. Kita memang akan check details. Kenapa kipas yang goyang? Tapi dah risau, kita akan rapatkan. Kita tak nak pakai dia goyang. Cantik tak cat potongan dia, ngam ke tidak. Kalau tak ngam, kita auto balik. So far by right, progress memang merasakan. Macam mana kita tengah nak cat-cat, mana-mana cat tak betul tu kita kena cat. Di kitchen area yang paling best kat sini, kita akan juga electricity. Macam ni macam mana nak on, tak boleh on kan. So ini power point. Nampak? Kita just control pada situ. Ada function, boleh on then proceed. Cuma kekemasan yang kita pun check every detail. Dengan soft flow system kita, kita kena check satu-satu. Paling best di drawer. Compartment kita nak letak sudu, nak letak garfu, nak letak sudin, apa-apa benda semua. Soft flow dia function. Ini dulu tak ada apa-apa ya guys. Memang bad. So disebabkan klien kita nak ada privacy, kita kena masak dan kita buat satu wall menggunakan semut, and then kita buat pocket door. So very smooth, sangat smooth guys. So far tak ada masalah musim tu ni. So far sekarang ni, ini back kitchen lah. Tadi dari kitchen, ini back kitchen. Ya sekarang ni kalau korang tengok ni semua ni, takkanlah kita nak biar macam ni kan. Takkanlah you, tak gunalah you ambil ID. Tapi apa hal belakang ni comot-comot tak. Korang kena tunggu next video, kita akan buat full backsplash. Kita dah order pada kilang dan akan sampai nanti. So by right sekarang ni, yang tak ada right ni, kita dah check electricity dah ada, kedudukan yang betul. Okay, so far okay. Kalau tak cari, kita try on ni. Okay, ini ialah switch on dia. Dah boleh pakai. Dah boleh masak pun guys. Cuma tak boleh masak, boleh lah on. Dah masak tak dapat lah, guys, tak ada. Yang paling best ni guys, kita letak dekat luar. Jimat space lah kat dalam. Alright, so mess ni, ini dah kitchen. Ada lagi compartment sini. Ada toilet unit. Nak letak apa-apa barang-barang korang, contoh apa-apa semua kan. Semua dekat sini. Kita tak ada letak lagi toilet rack. Ni guna inspection. Kita inspect satu. Mana pergi toilet rack? Masa tak sampai lagi. Rupanya dah ada, cuma tak pasang lagi. Okay, then kita check satu. Nice, drawers kita kena check every drawers. Ada soft close tak? Ada problem tak? Right, and itulah dia. Ini kalau housewife, memang favourite spot dia. Laundry. So laundry, kita guna same material dari top. Buat satu, ada diamond-diamond sikit. Boom, diamond. So atas ni ada storage lagi. Kita kena check all the storage. All the finishes though. Nak cakap sikit lah sikit eh. Tak semestinya kita pakai pintu ni melamai, kita akan dapat very nice punya touches. Sometimes ada dah scratch it. Sebab tu lah kita panggil inspection day untuk kita check every scratches. Kalau ada scratches tu macam tak smooth, kita akan make sure dia smooth. Macam ni dah smooth dah. Biasalah, tak semua kita perfect. Tapi kita cuba buat dia jadi perfect. So sini tempat storage nak simpan pun semua. And untuk pengatasan semua, memang
built-in and pre-built-in, semua kita pakai soft close yang berkualiti. Nah, saya tengok. Sampai ditutup sendiri. Right. Kita akan inspect everything. So kat sini ada wallpaper. Kita akan check the line untuk wallpaper. Okay tak okay. Kadang-kadang wallpaper ni dia ada, kalau siapa yang tak pandai pasang, bukan yang professional, dia mesti akan nampak joining line. Akan nampak dia mengelembung sana, mengelembung sini. So yang paling best ni kat sini. Saya tak sabar nak tunjukkan kat sini. Sebab ni ialah merupakan hidden storage. Yang sangat besar, sangat best and memberi impact elegant kat rumah. Tak payah dah nak dulu-dulu nak pakai langsir ke tutup, nak pakai partition yang loose tu. Tak payah, kita pakai ini je. Automatic nampak rumah jadi lagi kemas, lagi moden dan lagi tak cakap lah. Jom, kita naik atas. Buka sofa. Hey, tingkat dua. Kali. So ni nampak, bukan sekat sini je. Itu and itu juga. Ini kita nama final inspection. Memang kita akan buat, kalau 10 kita over tu, kita akan check everything. So kepada klien kita, dia pun faham. Cakap, oh ni mungkin tak siap lagi. Dinding ni kenapa macam gini, kenapa benda tak handover lagi, tak siap lagi. Kalau kita dah handover, dia nak selalunya orang akan macam komplain lah. Tapi normally benda tak jadi. Benda tu terjadi sebelum kita handover. Nampaklah macam apa hari ni, belum siap, belum final inspection. So sekali dah final inspection, nampaklah. So benda ni semua kita akan siapkan dalam masa satu hari. Sebab apa? Besok kita dah nak handover. So jom kita. Okay guys, jom cantik. Okay, rumah dah siap. So kita nak call kita punya klien Encik Azlan. Dia nak sampai dah, lagi 10 minit je I call dia balik. Alright. Cheers. Okay, jumpa okay, lagi. Okay, bye. Yes, so dia pun dah all the way. Lagi 10 minit kot. Kita nak tengok apa reaction dia. Jom. Okay, dia dah sampai dah. Weh, excited weh. Aku lupa. Tapi macam mana pun, kita layan. Apa khabar? Baik, Alhamdulillah. Encik Azlan, klien kita yang paling cool sekali. Kita nak tunjuk selepas dah siap semua. Jom, okay, jom. Uish. So sekarang ni, rumah ni konsep dia contemporary, rustic. Sebab Encik Azlan ni ada have a good taste, taste modern, urban. Sebab tu kita propose konsep ni. So Encik Azlan tengok, jom kita tengok rumah jom, ni kejap. Jom, jom. Okay tak? Okay. Sekarang ni. So based on, sebenarnya kita buat ni kita dah buat 3D tau. So based on the 3D, Cik Azlan okay dengan design ni, and then kita execute. Saya nak cakap, Cik Azlan tengok apa pendapat Cik Azlan dengan design yang kita dah buat ni. Saya amat berpuas hati lah kalau ikutkan kan daripada awalnya. Bila minta tu, okay, kita tunjuk dengan simple gambar je. Bila kita bagi simple gambar, yes, dia came out dengan 3D. 3D tu sekali je, saya tak komen banyak. Saya tunjuk saya dengan wife, okay lah. Kita puas hati lah dengan macam ni. Tengok-tengok, okay lah, kita set, kita go on like this je lah. So saya pun berdebar-debar lah kalau ikutkan. Bila datang kadang-kadang tengok kan, uish, dia macam ni sikit. So bila tengok sikit tu dia macam gemuruh kan. Bila datang sekali, ya Allah, dia macam terkejut lah. Ni sebab saya datang seorang, kalau saya datang wife dengan anak, saya sudah melompat-lompat kuat lah semua kan. Thank you so much, Cik Azlan. Sebab kita pun sangat-sangat berterima kasih kat Cik Azlan sebab percaya dengan servis kita. So ini wet dry kitchen, eh guys. Dry kitchen ni kita pakai material quartz stone, tiles lah. And then banyak storage. Kita memang buat banyak storage sebab satu tadi kita nak sorok segala barang. Cik Azlan kata wife suka masak. Bagus. Satu banyak barang-barang beli kan. So sebab tu kita proposekan banyak storage. Dan juga backsplash cermin lah.
So sini tolak je. Dan inilah dia punya wet kitchen. So Pak Cik Azlan, kita nak tanya lah pendapat dia, okey tak? Simple je pendapat, okey tak? Saya sangat, saya rasa lah sangat okey. Kalau nak ikutkan daripada saya start survey, bila dapat macam ni, saya rasa alhamdulillah puas hatilah dengan bajet dia semua. Kadang-kadang ada orang menampau bajet, tapi bila bagi macam tu, pelik orang terus dapat. So saya tak banyak macam pening kepala lah. You handing over, you bagi tahu apa you nak, terus settle, dapat. Settle kan? Settle. Alhamdulillah. Okay, terima kasih banyak Cik Azlan atas pendapat dia tadi. So kita jalan dulu ke depan. Right. Tapi saya nak menyampuk sikit lah. Kalau sesiapa yang nak buat, kata nak buat ID ke, nak renovate rumah ke, bagi saya personal opinion, saya syorkan lah. Ambil lah digit ni. Daripada awal sampai habis, sangat profesional. Kadang-kadang dari segi kos tu pun dia ada dia ada macam dah sampai limit, tapi dia bagi sikit. So saya cakap, wish, terkejut juga datang dalam quotation tak ada pun pokok. Tak ada pokok, ada hiasan, aksesori. Itu free gift lah kita bagi. Sebagai cendera hati, kita memang akan ada bagi benda-benda yang macam cendera hati dekat terutama sekali dekat klien yang best macam ni. Klien A plus kita panggil. Sporting gila, ada taste yang best and sangat senang untuk communicate. So kita pun daripada Edith, thank you so much Kak Cik Azlan bagi review yang sangat bagus, sangat berterima kasih banyak-banyak lah. So apa-apa pun, korang jangan lupa tengok, kalau boleh nak tengok lagi the full design, tengok dekat IG, and then nantikan for the next video. Alright, okay. So enjoy your new house. Thank you sangat. Jumpa lagi. Okay, jumpa lagi. Okay, bye guys. Bye. Sangat menyenang hati. So macam biasalah, korang jangan lupa subscribe, like and share IG Interior. Okay, Instagram jangan lupa follow. Notification, notification tu on. Kasih jangan on. On. Kling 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 kling. Okay tak? Okay tak? Alright, macam biasa kita nak bagi apa lah. Kita akan bagi share 2 tips untuk hari ni. Yes, untuk 2 video tip hari ni. Memang kita akan share 2 tips khas untuk legision. Designer, legision. Okay, tip yang pertama, storage. Storage, kita nak utilisekan penggunaan storage yang banyak. Contoh bawah tangga. Bila korang beli rumah yang baru, beli rumah yang baru ni, kadang bawah dia punya tangga tu, dia akan kosong. So kita akan tutup semua tu, dan kita akan buat banyak storage dalam tu. Ya, ramai yang DM masa kalau kita buat ask kan, ramai tanya apa benda nak buat bawah tangga ni, nak buat library ke, nak buat apa ke. Paling senang storage. Dia nampak macam dinding kan? Betul. Tengok tu, dia nampak macam dinding, tapi bila kita tengok dekat-dekat, kita buka, wah, ada pintu. Ada storage. Ha, lepas tu kita boleh letak macam-macam barang kat dalam tu. Betul. Nak letak apa benda, barang-barang mainan anak, nak letak barang bini, apa-apa lagi, semua rumah boleh buat dalam tu. Itu storage. Betul. Yang kedua is paint. Hey. 2020 ni, orang kata memang color-color yang, sebab tahun ni kan agak boom, trend boom ni kan, agak tak tenang. So kita nak tenangkan diri kita, kita banyak apply warna warm and cozy. Macam yang kita pakai untuk unit Feria. Kita gunakan Curious Man by Jordan. Banyak tanya kat Instagram tu, kalau kita tak reply, kalau kita tengok Curious Man by Jordan, which is color dia memang warm. And kalau kau masuk dalam tu,
rumah aku syurga. Ah, memang cantik lah. Memang lawa gila lah. Memang mostly, senang. Mostly kita akan pakai dia punya finish, dia matte finish. Betul, matte finish. Iaitu mostly designer selalu pakai lah. Matte finish. And juga kalau kali ni kita kena dia memang cantik. Kita combinekan dengan furniture kayu. Apa lagi glass? Warna-warna earth kan? Memang warna earth lah, warna yang brown. Brown, yes. Designer memang pandai. Lepas tu dia akan membuatkan, bila kita apply warna-warna tu, dia automatic akan membuatkan jadi ruang jadi casual, jadi cozy. Yes. So itu tips dua untuk minggu ni. Banyak lagi kita nak share, and nanti ada giveaway untuk next video. Orang kena subscribe, like and share. Right? So jom kita ni. Jom, set baru.